Get moving up, wait, get moving up, wait, get moving up. Go! Terima kasih. Ha!
gang, bawa balik. Eh, piston, piston, check, piston. Up, up, sorang. Kopiok, kopiok. Okay, kokal, kokal. Back, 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 back. Sorang, sorang, sorang. Yeah. Ambil terus, ambil. Ambil terus. Ambil. Yeah. Yeah. Ostrak! Ostrak, sir! Weh, aja ambil lah bola tu! Weh, lai, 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 lai! Sabar, sabar, weh, bawa balik, bawa balik. Ostrak! Satu. Dua. Paris, Paris. Nice. Dash, dash. Okay, go. Man, go, man. Come on, lah. Wait, let me lead, let me lead, let me lead. Okay. Satu orang. Satu orang. Satu orang. Raja. Ah! Nice one, nice one. Nice one. Defend! Come on, come on, defend! Yes! Ambil, ambil. Defend! Yeah! Come on, come on, come on. Bola, ambil, eh! Bola, bola! Apa? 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 Tukar ujung. Lagi, lagi, buat terus. Bagi terus.
Senang. Oh, kau tak penat. Kau tinggal. Jip, cik ujung jip. Ujung jip. Nice. Mer, apa mer? Belakang Seven. Lepak lu eh. Untuk kau terlihat. Biar dia naik. Dia tak naik. Nafi, biar dia naik Nafi. Dia tak naik Nafi. Ana. Relax.
Raja naik, Raja. Yes. Nice, nice. Ambil, ambil. Boom, ambil. Boom, boom. Tap terus. Six, relax. Touch. Ha. Bagi lagi. Bagi lagi lah. Tiga lagi, tiga lagi. Sikit. Dia tak boleh pass tu. And you pass it to him. Last two. Habis. Last one. Woi, aku dah kena dia tadi lah. Bojek, next six berapa? Siapa? Next six. Siapa next six? Susun, Napi. Next six. Aku main beli kiri. Aku main kiri lah. Jadi kau main middle juga. Tak, kau orang pergi Napi. Napi sebut siapa enam orang. Jadi. Siapa? Ambil bola pergi tengah. Ambil bola pergi tengah. Ambil bola pergi tengah. Ambil bola pergi tengah. Guys, daya dekat kita ni tak ke. Confirm jadi. Main. Pergi satu lagi. Satu lagi. Players and referees, 10 minutes to the game.